Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Meneruskan siri Akta Keselamatan dan Kesihatan Pejabat Bindaan 2022 dengan siri keempat. Terlebih dahulu, terima kasih diucapkan kepada sahabat-sahabat yang terus menyokong saluran YouTube ini. Teras kepada siri ini adalah pindaan kepada bahagian 4, kewajipan am, majikan dan orang yang bekerja sendiri. Pindaan kepala bahagian 4, kewajipan am, majikan dan orang yang bekerja sendiri. Tajuk atau kepala bahagian 4 Akta 514 ialah kewajipan am, majikan dan orang yang bekerja sendiri. Melalui Seksyen 13 Akta A1648, Akta Ibu dipinda dengan menggantikan kepala bahagian 4 dengan kepala yang berikut: kewajipan am, majikan, orang yang bekerja sendiri dan prinsipal. Oleh yang demikian, ia perlu dipetik seperti berikut: bahagian 4, kewajipan am, majikan, orang yang bekerja sendiri dan prinsipal. Pindaan Seksyen 15, kewajipan am, majikan dan orang yang bekerja sendiri kepada pekerja mereka. Tajuk Seksyen 15, Akta 514 ialah kewajipan am, majikan dan orang yang bekerja sendiri kepada pekerja mereka. Seksyen 14, Akta A1648 menetapkan melalui perenggan A dalam nota bahu dengan memotong perkataan dan orang yang bekerja sendiri kepada pekerja mereka. Setelah dipindah, ia dipetik sebagai Seksyen 15, kewajipan am sahaja. Seksyen 15, Akta 514 menetapkan dalam subseksyen 1 adalah menjadi kewajipan tiap-tiap majikan dan tiap-tiap orang yang bekerja sendiri untuk memastikan setakat yang praktik keselamatan, kesihatan dan kebajikan semasa bekerja semua pekerjanya. Pindaan kepada subseksyen tersebut ditetapkan di bawah Seksyen 14 Akta A1648 dengan perenggan B dalam subseksyen 1 dengan memotong perkataan dan tiap-tiap orang yang bekerja sendiri. Subseksyen 1 Seksyen 15 yang dipindah adalah seperti berikut: adalah menjadi kewajipan tiap-tiap majikan untuk memastikan setakat yang praktik keselamatan, kesihatan dan kebajikan semasa bekerja semua pekerjanya. Peruntukan di bawah subseksyen 2 Seksyen 15 Akta 514 perenggan B menetapkan setakat yang praktik berkenaan dengan mana-mana tempat kerja di bawah kawalan majikan atau orang yang bekerja sendiri, penyelenggaraannya dalam keadaan yang selamat dan tanpa risiko kepada kesihatan, dan pengadaan dan penyelenggaraan cara masuk ke dalamnya dan keluar darinya yang selamat dan tanpa risiko sedemikian. Melalui Seksyen 14, Akta A1648, perenggan C, dalam subseksyen 2, sub perenggan 1, dalam perenggan D dengan memotong perkataan atau orang yang bekerja sendiri. Perenggan yang dipindah perlu dipetik seperti berikut: perenggan D, setakat yang praktik berkenaan dengan mana-mana tempat kerja di bawah kawalan majikan, penyelenggaraannya dalam keadaan yang selamat dan tanpa risiko kepada kesihatan, dan pengadaan dan penyelenggaraan cara masuk ke dalamnya dan keluar darinya yang selamat dan tanpa risiko sedemikian. Manakala peruntukan di bawah perenggan E, subseksyen 2, Seksyen 15, Akta 514 menetapkan pengadaan dan penyelenggaraan persekitaran pekerjaan bagi pekerjanya yang setakat yang praktik selamat tanpa risiko kepada kesihatan dan memadai berkenaan dengan kemudahan bagi kebajikan mereka yang sedang bekerja. Melalui Seksyen 14 Akta A1648 perenggan C menetapkan dalam subseksyen 2 sub perenggan 2 di dalam perenggan E dengan menggantikan nokta di hujung perenggan itu dengan koma bernokta. Perenggan yang dipindah perlu dipetik seperti berikut ataupun seperti mana tertera di layar. Seterusnya, Seksyen 14 Akta A1648 perenggan C menetapkan dalam subseksyen 2 melalui sub perenggan 3 dengan memasukkan selepas perenggan E perenggan F seperti berikut: pembangunan dan pelaksanaan tata cara bagi berurusan dengan kecemasan yang boleh timbul semasa pekerjanya sedang bekerja. Pindaan berikutnya ialah melalui perenggan D, Seksyen 14 Akta A1648 dengan memotong subseksyen 3 Seksyen 15 Akta 514 seperti tertera di layar. Pindaan Seksyen 16, kewajipan untuk membentuk dasar keselamatan dan kesihatan. Tajuk Seksyen 16 Akta 514 ialah kewajipan untuk membentuk dasar keselamatan dan kesihatan. Perenggan E, Seksyen 15 Akta A1648 menetapkan
Seksyen 16 Akta Ibu dipinda dengan menggantikan nota bahu dengan nota bahu yang berikut, iaitu kewajipan majikan untuk membentuk dasar keselamatan dan kesihatan. Jelas di sini, ia memasukkan perkataan majikan di situ. Peruntukan di bawah Seksyen 16 Akta 514 ialah kecuali dalam apa-apa hal yang ditetapkan adalah menjadi kewajipan tiap-tiap majikan dan tiap-tiap orang yang bekerja sendiri untuk menyediakan dan seberapa kerap yang sesuai mengkaji semula penyataan dasar amnya berkenaan dengan keselamatan dan kesihatan pekerjanya semasa bekerja dan organisasi dan perkiraan yang sedang berkuat kuasa bagi menjalankan dasar itu dan membawa penyataan dan apa-apa kajian semulanya kepada perhatian semua pekerjanya. Renggan B, Seksyen 15 Akta A 1648 menetapkan Seksyen 16 Akta Ibu dipinda melalui perenggan B dengan memotong perkataan dan tiap-tiap orang yang bekerja sendiri. Seksyen 16 yang dipinda adalah seperti berikut. Kecuali dalam apa-apa hal yang ditetapkan adalah menjadi kewajipan tiap-tiap majikan untuk menyediakan dan seberapa kerap yang sesuai mengkaji semula penyataan bertulis dasar amnya berkenaan dengan keselamatan dan kesihatan pekerjanya semasa bekerja dan organisasi dan perkiraan yang sedang berkuat kuasa bagi menjalankan dasar itu dan membawa penyataan dan apa-apa kajian semulanya kepada perhatian semua pekerjanya. Seksyen baharu 18A dan 18B. Seksyen 16 Akta A 1648 menetapkan Akta Ibu dipinda dengan memasukkan selepas Seksyen 18 Seksyen yang berikut, iaitu Seksyen 18A Kewajipan Prinsipal. Subseksyen 1 hendaklah menjadi kewajipan tiap-tiap prinsipal untuk mengambil setakat yang boleh dipraktikkan apa-apa langkah sebagaimana yang perlu untuk memastikan keselamatan dan kesihatan. Perenggan A, mana-mana kontraktor yang diguna khidmat oleh prinsipal apabila sedang bekerja. Perenggan B, mana-mana subkontraktor atau subkontraktor tidak langsung apabila sedang bekerja. Dan perenggan C, mana-mana pekerja yang diambil kerja oleh kontraktor atau subkontraktor apabila sedang bekerja. Subseksyen 2, kewajipan yang dikenakan ke atas prinsipal dalam subseksyen 1 hendaklah hanya terpakai jika kontraktor, subkontraktor atau pekerja yang disebut dalam subseksyen itu bekerja di bawah arahan prinsipal mengenai cara kerja itu dijalankan. Subseksyen 3, bagi maksud subseksyen 1, langkah-langkah yang perlu untuk memastikan keselamatan dan kesihatan orang yang sedang bekerja termasuklah dengan A, pengadaan dan penyelenggaraan loji dan sistem kerja yang setakat yang boleh dipraktikan selamat dan tanpa risiko kepada kesihatan. Dengan B, membuat perkiraan termasuk peruntukan masa yang mencukupi pelanjawan dan sumber lain bagi menjamin setakat yang boleh dipraktikan keselamatan dan ketiadaan risiko kepada kesihatan yang berkaitan dengan aktiviti kerja pembinaan, penggunaan atau pengendalian, penanganan, penyimpanan atau pengangkutan loji dan bahan. Perenggan C, pengadaan apa-apa maklumat, arahan, latihan dan penyediaan sebagaimana yang perlu untuk memastikan setakat yang boleh dipraktikan keselamatan dan kesihatan orang yang sedang bekerja. Perenggan D, setakat yang boleh dipraktikan berkenaan dengan mana-mana tempat kerja di bawah kawalan prinsipal, penyelenggaraan tempat kerja dalam keadaan yang selamat dan tanpa risiko kepada kesihatan dan pengadaan dan penyelenggaraan cara masuk ke dalamnya dan keluar darinya yang selamat dan tanpa risiko sedemikian. Perenggan E, pengadaan dan penyelenggaraan persekitaran pekerjaan bagi orang yang sedang bekerja yang setakat yang praktik boleh dipraktikan selamat dan tanpa risiko kepada kesihatan. Dan perenggan F, pembangunan dan pelaksanaan tata cara bagi berurusan dengan kecemasan yang boleh timbul semasa orang sedang bekerja. Subseksyen 4, hendaklah menjadi kewajipan tiap-tiap prinsipal untuk mengambil setakat yang boleh dipraktikan langkah-langkah yang perlu untuk memastikan keselamatan dan kesihatan orang selain orang yang disebut di dalam subseksyen 1, perenggan A, perenggan B atau C yang bekerja di bawah arahan prinsipal yang mungkin terjejas dengan mana-mana pengusahaan yang dijalankan olehnya di tempat kerja. Subseksyen 5, hendaklah menjadi kewajipan tiap-tiap prinsipal dalam keadaan yang ditetapkan untuk mengikut cara yang ditetapkan untuk memberikan kepada orang selain orang yang disebut di dalam perenggan A, perenggan B, perenggan C, subseksyen 1 yang bekerja di bawah arahan prinsipal maklumat yang ditetapkan tentang apa-apa aspek cara dia menjalankan pengusahanya yang boleh menjejaskan keselamatan atau kesihatan mereka. Subseksyen 6,
Bagi maksud seksyen ini, subcontractor artinya mana-mana orang yang membuat kontrak dengan seorang kontraktor bagi pelaksanaan atau di bawah subcontractor itu keseluruhan atau mana-mana bahagian atau apa-apa kerja yang diusahakan oleh kontraktor itu bagi prinsipalnya. Dan termasuklah mana-mana orang yang membuat kontrak dengan subcontractor untuk menjalankan keseluruhan atau mana-mana bahagian atau apa-apa kerja yang diusahakan oleh subcontractor itu sebagai seorang kontraktor. Seksyen 18B, kewajipan untuk menjalankan dan melaksanakan pentaksiran risiko. Subseksyen 1, tiap-tiap majikan, orang pekerja sendiri atau prinsipal hendaklah menjalankan pentaksiran risiko berhubungan dengan risiko keselamatan dan kesihatan yang terdedah kepada mana-mana orang yang mungkin terjejas dengan pengusahaannya di tempat kerja. Subseksyen 2, jika pentaksiran risiko menunjukkan bahawa kawalan risiko dikendaki untuk menghapuskan atau mengurangkan risiko keselamatan dan kesihatan, majikan, orang yang bekerja sendiri atau prinsipal itu hendaklah melaksanakan kawalan itu. Subseksyen 3, bagi maksud seksyen ini, pentaksiran risiko artinya proses membuat penilaian risiko kepada keselamatan dan kesihatan yang timbul daripada bahaya semasa bekerja dan menentukan langkah-langkah yang wajar bagi pengawalan risiko. Pindahan Seksyen 19, penalti bagi suatu kesalahan di bawah Seksyen 15, 16, 17 atau 18. Tajuk Seksyen 19, Akta 514, penalti bagi suatu kesalahan di bawah Seksyen 15, 16, 17 atau 18. Oleh kerana terdapat Seksyen baharu, Seksyen 17, Akta A1648 menetapkan Seksyen 19, Akta Ibu dipindah dalam nota bahu dengan menggantikan perkataan atau 18 dengan perkataan 18, 18A atau 18B. Setelah dipindah, ia dipetik sebagai Seksyen 19, penalti bagi satu kesalahan di bawah Seksyen 15, 16, 17, 18, 18A atau 18B. Peruntukan di bawah Seksyen 19, Akta 514 menetapkan seseorang yang melanggar peruntukan Seksyen 15, 17, 18 atau 18 melakukan suatu kesalahan dan boleh apabila disabitkan didenda tidak melebihi RM50,000 atau dipenjarakan selama tempoh tidak melebihi 2 tahun atau kedua-duanya. Seksyen 17 Akta A1648 melalui perenggan B menetapkan dengan menggantikan perkataan atau 18 dengan perkataan 18, 18A atau 18B dan perenggan C pula dengan menggantikan perkataan RM50,000 dengan perkataan RM500,000. Seksyen 19 yang dipilih sepenuhnya dipetik seperti berikut. Seseorang yang melanggar peruntukan Seksyen 15, 16, 17, 18, 18A atau 18B melakukan satu kesalahan dan boleh apabila disabitkan didenda tidak melebihi RM500,000 atau dipenjara selama untuk tempoh tidak melebihi 2 tahun atau kedua-duanya. Sekian untuk siri ini. InsyaAllah siri berikutnya akan mengutarakan pindaan yang di bawah bahagian 5, kewajipan mereka untuk penghilang dan pembekal. Sehingga berjumpa lagi, disudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.